Halo teman-teman, kembali lagi di channel Belajar Membaca. Sebelum menonton, jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Belajar Membaca. Tema, nama-nama bunga. M, A, Ma. W, A, Wa, tambah R, war, mawar. T, U, tu. L, I, li, tambah P, lip, tulip. M, E, me. L, A, la. T, I, ti. Melati. K, R, O, kro. K, O, ko. Tambah T, kot. Krokot. B, O, bo. G, E, g. Tambah N, gen. V, I, fi. Tambah L, fil. Bogen, fil. B, U, bu. N, G, dibaca ang. Tambah A, nga, bunga. M, A, ma. T, A, ta. H, A, ha. R, I, ri. Matahari. Bunga matahari. K, A, ka. Tambah M, kam. B, O, bo. J, A, ja. Kamboja. A, N, G, dibaca ang, ang. G, R, E, K, grek. Ang, grek. K, E, K. M, U, mu. N, I, ni. N, G, dibaca ang. Kemuning. K, E, K. Tambah M, kem. B, A, ba. N, G, dibaca ang. Kembang. S, E, C. P, A, pa. T, U, tu. Sepatu. Kembang sepatu. D, A, da. Tambah H, da. L, I, li, tambah A, lia, dah, lia. A, S, as. T, E, T, tambah R, ter.
Aster. Sampai sini dulu ya belajarnya hari ini. Jangan lupa ya like dan subscribe. Terima kasih.